kereta, beli kereta dengan SKA Autohub. Agak mandek sangat. Yay, thank you. Thank you. Assalamualaikum, selamat pagi. Bertemu lagi dengan saya Autohub. Alright, sekarang kita update kereta milik Puteri, Puan Puteri kita. Puteri hari ni kereta dia baru start buat PDI. Bam, alright. Kereta Puteri yang suka muliakan. Peace out. Assalamualaikum. Alright, kita sekarang berada di dalam Mercedes A180 tahun 2020. Okay, kita belanja sikit. Tapi tak boleh start enjin lah sebab kereta ada duduk kat dalam showroom. Nanti kan kejung semua orang kat dalam ni. Sebenarnya saya buat video ni untuk merakamkan ucapan tahniah buat Puteri Mira dan juga permohonan maaf daripada saya sebab waktu delivery kereta dia hari tu terlalu excited. Bukan pembeli je boleh excited, penjual pun boleh excited so terlampau excited sampai saya lupa nak rakam dia punya testimoni. Okay, so kali ni saya buat video ni sebab saya nak video call dia untuk minta testimoni daripada beliau. Alright, saksikan. Proses pembelian tu senang and SKA pun jenis yang macam lebih kepada sharing, bukan nak share sangat. So macam untuk kita lebih kepada selesa lah gitu. And everything went very smooth and alhamdulillah settle cepat. Kita siap ada tagline. Apa tagline kita? The best of nothing. Oh, the best or nothing. Yes. So kalau nak beli kereta, beli dengan siapa? Kalau nak beli kereta dengan SKA Autohub. Agak mandek sangat. Terima kasih Mira. Assalamualaikum. Bye. Waalaikumsalam.
saja. Terima kasih, bye.